Syarikat teknologi yang berpangkalan di Amerika Syarikat Meta akan memulakan satu lagi pusingan pemecatan minggu depan selepas penamatan perkhidmatan dalam beberapa bulan kebelakangan ini. Perkara itu diumumkan oleh Presiden Meta Hal Ehwal Global Nick Clegg semasa mesyuarat agung syarikat itu semalam. Pada Mac lalu, Ketua Meta Mark Zuckerberg mengumumkan penamatan perkhidmatan yang dijangka pada akhir April dan Mei. Meta dijangka akan mengurangkan saiz pasukannya kira-kira 10,000 orang selain menutup 5,000 jawatan yang tidak diisi. Pemecatan akan diteruskan sama seperti pada bulan April di mana 4,000 pekerja telah ditamatkan perkhidmatan. Penamatan perkhidmatan itu adalah sebahagian daripada tahun kecekapan Meta yang diumumkan oleh Zuckerberg. Inisiatif itu bertujuan untuk meningkatkan prestasi kewangan bagi melaksanakan visi jangka panjang syarikat. Produk Meta termasuk platform media sosial Facebook dan Instagram serta aplikasi pemesej WhatsApp.